first, paling first first music video was Deja Voodoo Spells. Masa tu collaborate dengan dua member, which is now husband and wife, Ali dengan Ferry. Diorang minat nak buat production, tak tahu kenapa, tapi that was the line. Seorang tu buat 3D, seorang tu video production. So macam okey lah, try join jadi creative director lah masa tu. So we did that. But then after a while, pause for a while, tajuk dah buat sing rock and roll, tak sayap. Deja Voodoo Spells, nanti usah lah. Second, mengikutkan kita on the full green screen music video was dengan Mosho Studio, Mosho Fixo. Masa tu diorang pun baru start. One of the co-founder intern dengan aku masa time FL dulu. So masa dia keluar, dia beritahu dia nak set up nama dia Mosho Fixo, nama company dia. So sampai sekarang ada company tu, which is proud juga. Masa tu kita minat, yes. Diorang masa tu, dia can come out with the pre-production, the idea. Diorang boleh buat editing, tapi diorang tak ada orang nak shoot. So that's why I come in. Sebab masa tu baru nak kata-kata nak belajar pasal video production kan, pasal video camera, set up apa semua. So why not, okay, give you a shot. So lepas kecam di 90 buat video tu. Sorry? Lepas kecam di 90 boleh buat video tu. Ah, lepas kecam, betul. betul. Eh tak. Masa tu masa aku pakai HD cam lagi. Ah, dia camera macam tu shoot apa semua. After that aku rasa di 90 was when lah, 2000. Tak ingat tu. Pasal wedding ke ajak 2007-2008. Masa around that time ke lah, depan 2010 kan. So that's where I started in touch. And then bila dah buat video production ni, masa tu memang niat je nak tolong-tolong independent singer-songwriter yang nak buat lagu macam Lena Fizi, Mio Citaku, Hujan pun masa tu baru nak nanti. Yuna was first music video we did for her was Raya Oyang. Masa tu memang dia tak ada music video pun. Sebab masa tu kan, abang issue lah. Malaysia lah, tapi member direct, Faris. Faris tu memang kenal Yuna apa semua. So dia saja propose kat Yuna, jom lah kita buang kawan-kawan. Buang geng-geng Subang apa semua, buat kat rumah dia. Rumah ni free, okay, shoot rumah. Kita buat one take. Tu first one take, buat video dengan music video Yuna. Di depan masuk, sampai belakang apa semua. And I guess that's where everything starts to pick up. Sambil-sambil buat. Because aku try to like, macam mana lah, reflect every job to every other job. Contoh aku pergi wedding, aku bukannya target nak dapat, but I try to get clients yang bukan daripada job wedding. Macam datuk-datuk, macam nak kumpul video lah. Okay, buat kumpul video untuk atuk-datuk ni kan. Datuk dia kata, oi, anak nak kahwin lah untuk buat wedding. Okay. Oh, ada nak buat kerja kat komersial, kita nak buat music video untuk band ni lah. Kena. So that's how we create our own network lah. So maksudnya abang looking forward nak ambil job tu, mesti ada something yang lepas job. Betul, betul. InsyaAllah, plan je macam tu lah. If I see like a positive sign towards one job tu, then I take it. So kalau benda ni macam yes ada duit tapi tak bermanfaat dengan duit, I probably gonna consider. But again, money masa tu sebab kena tolong budak-budak indie kan, macam duit aku, dia orang pun tak ada duit aku sangat. Cakap kan, takpe korang bayar makan minum, bayar crew pun semua settle lah. So that makes everyone happy pun cukup bagus kan. Korang kan editing, kan pandai-pandai lah apa kita nak buat. Sebab dengan kepala otak kita, kita dah tahu macam mana edit, macam mana senangkan kerja apa semua kan. So it's about fun lah, it's about kerja dengan kawan-kawan je masa tu. Sampai sekarang, alhamdulillah.